Salam sejahtera semua. Saya Puan Lau Yen Pen dan, dan rakan sekerja saya Encik Wan Sayuti bin Wan Muhammad dari Sekolah SMK Astana, Pusat Tingkatan 6, Mod 2 yang membuat kajian iaitu tajuk dia meningkatkan penguasaan penulisan esei dalam mata pelajaran geografi pelajar untuk kelas pra-UPM semester 2 dan pra-UTM semester 2 dengan menggunakan kaedah fried honey chicken pada biasanya untuk guru kita dapati kita akan memberi latihan selepas sesuatu topik PDPC ya dan untuk latihan kali pertama kami dapati lebih daripada 10 orang pelajar memperoleh markah di bawah 10% daripada jumlah soalan tersebut iaitu 25 markah jadi ini akan memberi ya kerisauan kepada guru uh, subjek geografi sebab ini akan menjejaskan nilai PNGK mata pelajaran geografi. Kami dapati di mana pelajar tidak dapat memberi huraian dan contoh yang jelas. Oleh itu maka kita telah membuat memulakan ya kajian ini. Jadi objektif utama ialah meningkatkan nilai PNGK mata pelajaran geografi. Maka objektif khususnya ialah meningkatkan kemahiran menghuraikan fakta dalam penulisan esei. Jadi, saya bersama rakan sekerja saya telah memilih kelas pra-UPM semester 2 dan pra-UTM semester 2. Di mana kelas ini terdapat 20 orang pelajar, okay, maka kami telah memilih 10 orang responden Tiga orang pelajar lelaki dan tujuh orang pelajar perempuan sebagai sampel kajian ini. Kaedah yang kami gunakan iaitu melalui pemerhatian kami okay, dalam kelas PDPC dan juga melalui latihan selama 45 minit. Okey, seterusnya kami juga menjalankan kaedah temu bual iaitu menanya secara risan tentang masalah-masalah pelajar. Okey, ada seorang pelajar memaklumkan bahawa dia tidak memuat ulang kaji. Kemudian ada tiga orang pelajar memaklumkan bahawa mereka tidak memahami kehendak soalan. Tetapi majoritinya telah mengakui bahawa diri tidak dapat menghuraikan fakta dan memberi contoh dengan baik. Maka, saya dengan rakan sekerja saya telah menjalankan kaedah ini. Ya. Kenapa kami bagi nama kaedah fried honey chicken? Sebab kami dapati pelajar suka makan fried honey chicken. Jadi daripada sini kita buat F2 fried itu ialah fakta. Honey H2 ialah huraian dan chicken C itu ialah contoh. Jadi kaedah ini kami telah terapkan melalui tiga aktiviti. Jadi aktiviti yang pertama iaitu latihan 10 minit selepas PDPC Aktiviti yang kedua iaitu aktiviti satu minggu, satu esay iaitu dalam masa 45 minit. Kemudian aktiviti yang ketiga iaitu melalui ujian mock test. Okay. Dalam aktiviti pertama ini iaitu latihan 10 minit selepas PDPC, kami telah menerangkan ya, fakta huraian contoh berdasarkan soalan tutorial kami bagi edaran. Tetapi dalam edaran itu hanya fakta sahaja. Tidak ada huraian, tidak ada contoh. Tetapi pelajar hanya memberi fokus kepada penerangan guru. Selepas itu, pelajar diminta menulis salah satu fakta dalam mini papan putih. Okay, jadi dalam masa 10 minit sahaja, tanpa merujuk apa-apa rujukan. Sama ada nota edaran, ataupun buku rujukan. Okey. Jadi seterusnya selepas tamat tempohnya maka salah seorang pelajar akan membuat cabutan undi. Kenapa kami buat begitu? Sebab pelajar akan semua ya, masing-masing akan alert ya, sangat, sangat excited uh, siapa yang akan kenakan. Jadi jadi pelajar yang bertuah akan membentang ya hasil jawapan mereka di depan ya. Okey, kemudian Pelajar lain pula akan cuba memberi pandangan ataupun pendapat supaya okey membetulkan jawapan kawan dia. Okey, jadi cikgu sebagai facilitator akan cuba membetulkan jawapan yang sebenarnya. Di sini kami cuba memasukkan ya, jawapan yang paling baik, paling tepat masuk dalam WhatsApp group geografi kelas kami. Itu adalah aktiviti pertama. Aktiviti yang kedua pula iaitu aktiviti satu minggu satu esay. Kami telah mulakan uh, aktiviti ini mulai daripada 3 Januari hingga 14 Februari. Langkah pertamanya ialah guru akan berikan soalan latihan seminggu sekali sama ada sebahagian A ke atau bahagian B. Selepas habis satu topik pelajaran dan pelajar wajib jawab dalam masa 45 minit sebab 5 minit akan buat rangka jawapan 40 minit akan buat huraian dan bagi contoh adalah cara ini adalah mengikut format STPM iaitu dalam soalan esei kemudian guru akan menyemak pelajar hasil pelajar dan merekod kesalahan jawapan mereka okey jadi itulah cara yang kami buat ya dan kita adakan borang juga mencatat markah pelajar setiap kali habis uh, aktiviti ini. Jadi guru akan memberi tahu kesilapan pelajar di kelas semula. Okey, supaya pelajar mencatat kesilapan yang mereka lakukan. Itu adalah aktiviti yang kedua. Aktiviti yang ketiga pula, kami jalankan ujian mock test. Kenapa saya buat dua tarikh? Sebab 19 hari bulan Februari, kami akan jalankan bahagian A, ujian bahagian A. Dan 21 Februari, kami jalankan untuk bahagian B. Sebab ia akan memakan masa 2 jam untuk satu paper geografi. Maka rakan sekerja saya dia akan in-charge bahagian A. Saya pula akan in-charge bahagian B. Dan di sini, kami tak akan ganggu kelas cikgu lain sebab semua subjek masing-masing mengejar sukatan. Jadi dia tak akan ganggu kajian kami. Jadi untuk soalan geografi, bahagian A kami peruntukkan masa satu jam dan bahagian B pun satu jam juga. Maka soalan tu disediakan dalam format STPN. Okey, semua pelajar akan wajib jawab mengikut masa yang ditetapkan. Kemudian hasil pelajar akan diserahkan semula kepada cikgu, cikgu akan semak. Jadi Cegu akan merekod markah pelajar dan membuat analisis. Kami bincang bersama ya. Jadi didapati markah pelajar daripada pelajar 1 hingga 10, di sini kami tak masukkan nama ya. Sebab itu adalah sulit ya confidential. Jadi di sini mungkin antaranya ada pelajar yang mahir dalam bahagian A, maka dia akan kami akan rekod yang tertinggi ya. Walaupun bahagian A dan bahagian B SC memang ada peningkatan. Tapi untuk memberi ya, rangsangan kepada pelajar supaya mereka mereka lebih yakin diri, maka kita akan pilih mana-mana bahagian ya daripada sama ada soalan A ataupun B ya, soalan C yang tertinggi. Tengok ya, pelajar satu contohnya dan dua, memang dia lebih suka bahagian B. Jadi awalnya untuk latihan pertama dia hanya dapat 7 daripada 25% ya, dia dah skor 17 ya. Okey, tengok dah ada peningkatan. Sama juga dengan pelajar dua, Okey, yang lima melonjak ke dua belas maka untuk soal, uh, pelajar yang ketiga dia lebih mahir dalam bahagian uh, A ya, termasuk juga uh, pelajar yang kelima. Jadi kita masukkan juga. Okey, jadi ini apabila pelajar akan nampak analisis ini mereka akan sangat sangat suka excited. Okey, jadi so ini akan memerangsangkan ya menarik minat mereka dalam uh, subjek geografi. Okey, sepanjang masa kami buat. Kajian ini kami hadapi masalah juga. Okay, contohnya masalah kekangan masa sebab banyak aktiviti sekolah, bercanggah, okay dengan masa uh, geografi maka ini akan yang uh, menjadi satu halangan kepada uh, kajian kami, ya. Baik. Yang kedua pula iaitu masalah kehadiran pelajar. Okay, pelajar kami okay hadapi masalah urusan keluarga ataupun masalah kesihatan. Jadi ini juga akan mengganggu ya kajian kami. Ya, okay. Dan satu lagi ialah kami dapati ada pelajar mungkin tak memahami topik tertentu. Contohnya, dalam tema dua iaitu dalam semester dua ini, sistem atmosfera contohnya taburan suhu secara mendata ataupun secara menegak, ini juga menjadi salah satu masalah. Dan ini telah mendorong saya dengan rakan sekerja saya cuba okay, membuat kajian yang akan datang ya. Uh, mungkin kita akan buat nantilah. Okey, jadi masalah-masalah adalah seperti yang saya uh, sebutkan tadi tapi walau bagaimanapun gajian tindakan ini amat seronok. Dia telah memberi ya, satu peluang pada cikgu untuk mencari masalah penyelesaiannya untuk membantu pelajar untuk mencapai pencapaian PNGK yang lebih baik dalam subjek geografi itu sahaja hasil kemenangan kami ya sekian terima kasih